pokok cili api ni nampak meriah je kan, bila banyak buah yang dah masak masih belum dipetik. Sebenarnya, jika kita biarkan buah yang dah masak ni kat pokok, boleh mengganggu pembentukan pucuk dan bunga baru sebab nutrien yang ada juga diambil oleh buah yang dah masak ni. Sepatutnya kita petik buah yang matang dan simpan dalam peti sejuk dan boleh digunakan pada bila-bila masa, atau kita boleh juga proses buah yang dah cukup masak ni untuk dijadikan benih. Silap-silap, kita siap boleh buat jual lagi. Jom kita petik dulu semua buah cili yang dah matang ni, dan kami akan ceritakan dalam video ni step by step macam mana untuk proses biji benih cili daripada buah yang dipetik daripada pokok kita sendiri. Proses yang pertama adalah pemilihan buah di pokok. So, pilih buah hanya di cabang yang keempat dan ke atas atau di pertengahan peringkat pengeluaran buah sahaja untuk memastikan genetik yang diwarisi betul-betul stabil dan berciri baik. Kat mana cabang yang keempat tu? Ini contoh pokok cili. Cabang yang pertama di sini, yang ini yang kedua, yang ketiga dan yang keempat ke atas adalah yang sesuai untuk kita ambil dan diproses untuk biji benih. Ini adalah hasil tuaian kita tadi dengan jumlah berat yang kita tuai 156 gram sahaja. So, proses yang kedua adalah daripada jumlah buah tadi, kita pilih lagi yang betul-betul terbaik untuk diproses. So, kami anggarkan sekitar 20% sahaja daripada jumlah berat tadi yang betul-betul sesuai. Antara kriteria yang dipilih adalah hanya buah yang betul-betul masak sahaja yang kita ambil untuk diproses. So, dalam gambar ni hanya buah 1, 2, 3, 4 sahaja yang betul-betul masak yang kita akan pilih. Sebab apa? Kerana biji dari buah yang masak ni lebih tinggi tahap kebernasan dia. So, ini adalah buah-buah yang perlu di reject. Yang pertama, buah yang belum matang, buah bersaiz kecil, masak tapi saiz kecil, buah tidak sempurna, bengkok dan sebagainya, dan juga buah tidak sihat ataupun berpenyakit. Proses yang ketiga adalah kita belah semua buah-buah yang kita pilih tadi dan kita asingkan semua biji dari buah. Ini adalah biji yang telah kita asingkan tadi. Dan kulit buah ni kami tak buang, kami akan blend dan kita akan tapis untuk digunakan sebagai pencegahan ataupun kawalan penyakit perosak. Proses yang kelima adalah rendam seketika benih tadi dalam air bersih untuk mengasingkan biji yang timbul. Kita boleh perhatikan biji yang elok akan tenggelam dan yang tak elok akan timbul. So, ini adalah biji yang timbul dan perlu dibuang. Dan ini adalah biji yang elok yang akan diambil untuk dikeringkan. Proses yang keenam adalah pengeringan biji. Untuk memelihara kebernasan biji benih, pengeringan dilakukan pada suhu bilik dan makan masa sekitar 3 ke 4 hari. Jangan sesekali kita jemur biji ni direct di bawah cahaya matahari untuk cepat kering, sebab dia akan merosakkan ataupun mengurangkan kebernasan biji benih. Ini keadaan biji yang telah dikeringkan selepas 4 hari dan sekarang kita panggil dia sebagai biji benih lah. Macam mana kita nak tahu biji benih ni dah betul-betul kering? Kalau dalam makmal dia ada ujian kelembapan biji benih. Untuk biji benih yang nak disimpan perlu pada tahap 8-10% kelembapan untuk menjamin kebernasan biji benih dalam simpanan. So, kalau kita buat secara manual, ada 3 tanda menunjukkan biji benih ni dah kering. Yang pertama, kita boleh nampak biji benih ni dah tak melekat antara satu sama lain. Dia dah relai elok dah. Yang kedua, kalau kita ambil sebiji, kita picit
biji benih tu dia dah tak membengkok. Dan yang ketiga, cuba dengar bunyi ni. So kalau benih tu masih lagi basah, dia akan bunyi macam berat sikit lah, ataupun dia bunyi lebih perlahan. Sebelum kita simpan biji benih ni, ataupun kalau kita berhajat untuk jual, untuk kita pack, masih lagi jumpa biji benih yang macam ni, yang ada yang terpotong, ada yang hitam-hitam dekat tengah-tengah tu kan, dan ada juga yang biji benih kecut. So perlu diasingkan lagi biji-biji benih ni, sebab biji benih ni tak akan bercambah lah kalau kita semai nanti. Apa yang kita boleh dapat dari proses penghasilan biji benih cili pada kali ini adalah, dari 156 gram buah yang dikutip, 20% sahaja yang betul-betul sesuai untuk diproses, dan dari 20% yang terpilih menghasilkan hanya 4 gram sahaja, iaitu 15% biji benih baik daripada jumlah keseluruhan buah yang dikutip. So kaedah yang terbaik untuk simpanan biji benih adalah disimpan dalam bekas yang kedap udara, simpan di suhu yang rendah, dan simpan di kelembapan yang rendah. So kalau kita nak simpan di rumah, simpan di tempat yang kita letak sayur, itu lebih baik, sebab di bahagian sayur tu suhunya lebih rendah dan kelembapannya lebih rendah. Tapi sebagai peringatan, jika tanaman yang ada tu, cili yang ada, adalah jenis F1 hybrid, kita boleh nampak dekat tulisan packaging ni, F1 hybrid ni, kita tak boleh pakai kaedah yang kami cerita tadi tu. Sebab benih ni dipanggil sebagai benih hybrid, dan buahnya tak boleh diambil untuk dijadikan benih, kerana anak dia tak boleh mewarisi kesemua ciri-ciri baik yang ada pada induk ataupun pada mak ayah dia. Okay, kalau kita beli benih, packagingnya ada tulis, dekat pack benih tu ada tulis OP macam ni. Dia bermaksud open pollinated, maknanya benih yang terhasil tu daripada pendebungan terbuka. Contoh macam cili api yang kami cerita, ataupun cili solok, ataupun cili api kampung ke, baru boleh guna pakai kaedah yang kami ceritakan tadilah. Untuk pastikan benih yang kami simpan ni kekal tahap kualitinya, terutamanya percambahan, kami akan buat ujian percambahan ladang, sama ada menggunakan peat moss dalam tray semayan macam ni, atau boleh juga guna tisu basah macam ni. Biasanya dalam tempoh 4 hari biji benih akan bercambah. So untuk percambahan ladang, kami pastikan peratusnya lebih daripada 70%. So sekian saja perkongsian kami pada kali ini. Semoga memberi manfaat. Terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.